Tadi udah scan dah. Eh, tadi dah? Oh, lagi sini. Ada kosong. Habis kan nak pesan aja. Depan ni. Dok. Nampak. Kenapa ditutup? Eh, kosong dah. Main kelak ni. Ha. Sampan. Udah banyak tak ada bawah dah ni. Tak ada kematan. Ha? Tak ada ni. Sesi. Oh. Dia sampan jaya ni. Itu sampan? Sampan. Saya lejak dekat kuali. Cantik kali ni, Noh. Waktu jalan ni, Noh tu. Noh nak dua bintik. Ada. Tak ada. Cari yang fruit ni, ni fruit cocktail. Tengok fruit cocktail. Satu cukup kan? Satu cukup. Lepas tu beli nata di koko. Yang ni, Kak B selalu pakai ni. 9.5. Fresh roasted. Pakai ni je. Murah. Ambil je 6.5 tu, no? Campur banyak. Campur dengan nata di koko nanti.